Kita Kita FM, suara rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita berita dari Malaysia kini. PAS lawan PAS, krisis tebuk atap di Perlis paling hina. Apa sebenarnya yang sedang berlaku dalam kerajaan negeri Perlis? Mengapa konflik ini berlarutan begitu lama tanpa penyelesaian? dan apa implikasinya kepada rakyat serta politik Islam yang sering dilaungkan. Apa yang sedang disaksikan di Perlis bukan sekadar perbezaan pandangan dalam pentadbiran, tetapi satu perang terbuka dalam kerajaan yang ditadbir oleh Parti Islam Semalaysia bersama gabungan Perikatan Nasional. Apabila wakil rakyat daripada parti yang sama menentang menteri besar daripada parti yang sama, ini bukan lagi soal dasar atau prinsip, tetapi soal kuasa dan pengaruh. Kenyataan naik Presiden Parti Amanah Negara, Amanah, membawa satu mesej yang keras tetapi perlu dinilai secara rasional. Beliau menggambarkan krisis ini sebagai potret kegagalan Parti Islam Semalaysia dan Perikatan Nasional mengurus kuasa apabila diberi mandat. Lebih memalukan apabila negeri yang kecil dari segi keluasan dan jumlah penduduk menjadi simbol ketidakstabilan politik paling ketara di negara ini. Krisis ini bukan berlaku semalam. Menurut rekod, ia telah berlarutan lebih setahun bina ketukaran kepimpinan dalaman, perlantikan baharu, rundingan tertutup dan campur tangan parti. Namun, semua usaha ini gagal. Persoalannya, jika sebuah negeri kecil pun tidak mampu ditenangkan, bagaimana gabungan ini mahu meyakinkan rakyat bahawa mereka layak mentadbir di peringkat nasional? Tindakan menggugurkan keahlian tiga orang ahli Dewan Undangan Negeri daripada Parti Islam Semalaysia membuka satu lagi bab yang membimbangkan. Apabila konflik dalaman diselesaikan dengan pemecatan dan bukannya penyatuan, ini menandakan kepimpinan yang terdesak. Ia juga memberi isyarat bahawa masalah sebenar bukan individu tetapi struktur kuasa dalaman yang rapuh. Istilah tebu atap yang digunakan naik presiden parti amanah membawa simbol yang kuat. Jika sebelum ini langkah Sheraton dilihat sebagai menebu atap rumah orang, kini diperlis ia diumpamakan menebu atap rumah sendiri. Ini menunjukkan perebutan kuasa tanpa musuh luar, tanpa tekanan pembangkang dan tanpa gangguan rakyat. Kerajaan tumbang dari dalam kerana ketamakan sendiri. Lebih berat untuk dinilai ialah dimensi moral. Parti Islam SeMalaysia selama ini meletakkan imej politik Islam, politik bersih dan moral tinggi sebagai teras perjuangan. Namun, apabila perebutan kuasa berlaku secara terbuka dan berpanjangan, ia mencalar imej tersebut agama dilaungkan di pentas tetapi kuasa direbut di belakang tabir. Ini bukan tuduhan kosong tetapi persepsi yang sedang terbentuk dalam kalangan rakyat. Apabila wakil rakyat daripada gabungan yang sama hilang kepercayaan kepada kepimpinan sendiri, itu adalah tanda kegagalan kepimpinan total. Autoriti moral untuk bercakap tentang kestabilan, integriti dan tadbir urus mula runtuh. Rakyat Perlis akhirnya menjadi mangsa kepada perbalahan elit politik yang tidak berkesudahan. Soalnya sekarang, apakah jalan ke hadapan? Adakah Parti Islam Semalaysia dan Perikatan Nasional mampu meredakan konflik ini secara bermaruah atau rakyat Perlis akan terus dijadikan tebusan kepada krisis dalaman? Dalam politik, mandat rakyat bukan lesen untuk bergaduh, tetapi amanah untuk mentadbir. Itulah realiti yang perlu direnung bersama. Bukan untuk menyebelahi mana-mana parti. Tetapi untuk mempertahankan hak rakyat agar ditadbir dengan stabil, berintegriti dan bertanggungjawab. Itu dia ulasan dari kita kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.